Malaysia Thailand perkukuh kerjasama sektor tenaga dan ekonomi digital. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, saya Muhammad Shah Musa. Malaysia tidak akan membenarkan sebarang bentuk keganasan dalam menyelesaikan konflik di selatan Thailand. Menurut Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim, sebagai keluarga dan jiran yang baik, Malaysia akan melakukan apa sahaja yang perlu untuk membantu. Jelas beliau, Malaysia turut berperanan sebagai fasilitator bagi proses dialog damai dalam menamatkan konflik. And that is why we agree to appoint an acceptable facilitator from a retired chief of our armed forces who is known to Prime Minister to try and work and find ways that we can assist through investments, trade and development. I am very optimistic that we can resolve this. It is unfortunate because this small skirmishes have led a lot to a lot of tension, some sort of resentment and distrust. So we'll have to appeal to our forces, both in Thailand and in the south, or even some in Malaysia, to understand and appreciate that peace must be of paramount consideration. Sebelum ini, bekas Panglima Angkatan Tentera Tan Sri Zulkifli Zainal Abidin telah dilantik sebagai Ketua Fasilitator Kerajaan Malaysia bagi proses dialog damai di Selatan Thailand yang baru buka kuasa 1 Januari 2023. Beliau bercakap dalam sidang media khas bersama Perdana Menteri Thailand Prayut Chan Ocha di Rumah Kerajaan Thailand. Dalam pada itu, Malaysia dan Thailand kukuhkan kerjasama dalam bidang tenaga dan ekonomi digital menerusi empat memorandum persefahaman MOU. MOU itu bakal menjadi batu loncatan kepada lebih banyak syarikat teknologi tempatan menembusi pasaran Thailand. Pertukaran MOU melibatkan syarikat utiliti negara Tenaga Nasional Berhad TNB dan anak syarikatnya iaitu TNB Renewable Sdn Bhd dan TNB Power Generation Sdn Bhd dengan tiga syarikat tenaga di Thailand bagi menyokong sektor industri tenaga di kedua-dua negara. Sementara itu, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC, agensi peneraju ekonomi digital di bawah seliaan Kementerian Komunikasi dan Digital KKD pula menandatangani MOU bersama Digital Economy Promotion Agency DEPA bagi mengukuhkan kerjasama ekonomi digital di antara Malaysia dan Thailand. Pemeteraian kesemua perjanjian disaksikan kedua-dua pemimpin negara. Sejak 2018 hingga 2022, syarikat teknologi tempatan telah berjaya mencatatkan 140.81 juta ringgit nilai ekspor ke Thailand. Thailand merupakan rakan dagangan ketujuh terbesar Malaysia di peringkat global dan ketiga terbesar dalam kalangan negara anggota ASEAN pada tahun lalu dengan jumlah dagangan 122.03 bilion ringgit, 17.9% peningkatan direkodkan berbanding tahun 2021. Perdana Menteri juga mencadangkan agar ASEAN mengambil tindakan bersama dan bersepadu bagi menangani isu pelarian Myanmar. Tegasnya, sebagai sebuah negara kecil, terdapat had yang dapat Malaysia lakukan dalam menerima pelarian Rohingya. But in Malaysia, we face is close to 200,000 refugees. And there's very little we can do except to continue this so-called constructive engagement with the Myanmar junta. So, but I think you are placed, Prime Minister, in a better position to express many of our concerns that the issue, the internal issue in Myanmar has to be resolved internally
But where it has its ramifications or repercussions into the region, particularly in Malaysia, the highest number of Burmese refugees is unfortunately in Malaysia. Beliau sebelum itu memaklumkan Malaysia mahu meningkatkan hubungan bilateral dengan Thailand agar dapat memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Jelas Dato' Sri Anwar, Thailand mempunyai kelebihan dalam bidang keselamatan makanan, teknologi maklumat dan pengangkutan. Thailand dalam beberapa bidang itu, termasuk food security, termasuk teknologi makanan, itu telah ke depan. Kita punya kekuatan umpamanya dulu dari getah kelapa sawit itu kita agak lebih cemerlang. Tetapi dalam isu makanan umumnya itu kita agak ketinggalan. Ini kerjasama itu penting. Kemudian dalam beberapa bidang yang lain, ya, soal pengangkutan, soal IT, soal digitalization, soal tenaga, itu Thailand juga sudah lebih ke depan. Jadi kita harus bermanfaat kedua-duanya. So I think what I'm keen in fostering this enhancing bilateral relations with Thailand is precisely because it will benefit both countries. Perdana Menteri berucap pada majlis minum petang bersama diaspora Malaysia di Thailand. Dalam ucapan sama, Dato' Sri Anwar mahu menyelesaikan beberapa isu membabitkan kedua-dua negara yang masih tertangguh. Perdana Menteri tiba di Bangkok pukul 1 tengah hari waktu tempatan bagi lawatan rasmi 2 hari ke Thailand. Dalam pada itu, diaspora Malaysia di Thailand melahirkan rasa teruja dengan kunjungan Perdana Menteri ke Thailand. Kira-kira 300 diaspora Malaysia hadir ke majlis minum petang bersama Perdana Menteri. Dan masa saya dapat berita ini dari email dari embassy, saya rasa very excited, so saya register lah. Lepas tu saya dapat confirmation, lagi happy saya dah jumpa Prime Minister. Lawatan kali ini saya harap PM boleh buat hubungan dengan Thailand lebih banyak peluang untuk relation and business dengan Thailand lah. Saya telah di Bangkok ni bermula daripada tahun 2000, berkahwin dengan orang Thailand dan ada rumah di sini. Kalau diikut katakan, I'm the few Malays yang berkecimpung dalam bisnes. Saya mempunyai bisnes dalam oil and gas, so very few. So insyaAllah dengan kedatangan PM10 ni, kita harapan kita supaya dapat eratkan lagi dan menambahkan lagi bisnes untuk Malaysia. Dah hampir 5 tahun dekat Bangkok, Thailand. Lepas tu rasa excited lah dapat jumpa dengan PM dekat sini. Sejak bila you tahu ada perjumpaan ni? Rasanya 2 minggu lepas. Sebab saya juga merupakan salah seorang director dekat Malaysia Thai Chamber of Commerce. Ketibaan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar diraih dalam majlis sambutan rasmi di Rumah Kerajaan Thailand dan disambut rakan sejawatnya Prayut Chan Ocha petang tadi. Lagu kebangsaan kedua-dua negara Malaysia dan Thailand dimainkan sebelum Dato' Sri Anwar kemudiannya diiringi Prayut bagi memeriksa barisan kawalan kehormat. Kedua-dua pemimpin kemudiannya mengadakan mesyuarat dua hala bagi membincangkan langkah mengukuhkan kerjasama pelbagai bidang. Lawatan Perdana Menteri diiringi Menteri Luar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Subah Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad serta delegasi kerajaan dari kementerian dan agensi yang berkaitan. Kedua-dua pemimpin kemudiannya mengadakan mesyuarat tertutup diikuti mesyuarat dua hala antara delegasi Malaysia dan Thailand. Ini adalah lawatan sulung Dato' Sri Anwar ke Thailand selepas dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10 pada 24 November lalu.
Dalam perkembangan lain, kerajaan sedang mencari jalan penyelesaian bagi membantu mengurangkan beban rakyat yang menghadapi masalah kewangan tanpa perlu mengeluarkan simpanan KWSP. Jelas Perdana Menteri, pencarum sudah beberapa kali membuat pengeluaran KWSP sebelum ini dan keadaan ini pastinya menyebabkan simpanan untuk persaraan mereka semakin berkurangan. Dikeluarkan, banyak dikeluarkan. Jadi yang tinggal RM10,000, RM5,000. Yang nak keluarkan tu kena fikir apa pilihan kita. Dia ada RM5,000, dia ada RM10,000 nak keluar. Pencen 4 tahun lagi apa nak jadi. Jadi kita kena timbang. Jadi kita duk cari jalan macam mana nak kurangkan beban dia tanpa menimbulkan beban masa dia besar nanti. Pelan Strategik Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas 2022-2026 bakal melahirkan golongan pelapis baru dalam membentuk negara madani. Seiring dengan itu, modul penghayatan pendidikan Islam PPI melibatkan tabika kemas di seluruh negara ditambah baik bermula sesi persekolahan 2023. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata PPI memberi fokus kepada pengisian modul, tenaga pengajar bertauliah serta kaedah pembelajaran yang interaktif. Perimbangan pendidikan duniawi dan ukhrawi harus diberikan nafas semula dalam kurikulum tabika kemas ini. Ya. Ini penting kerana kita mahu mewujudkan shakhsiyah ataupun personaliti yang akhirnya akan menyumbang kepada pembentukan masyarakat madani dan juga sebuah negara madani berlandasan kepada kemajmukan, iaitu perbezaan bangsa, agama, budaya dan bahasa. Ya. Perkara ini harus disantuni, ya, supaya akhirnya terdapat chemistry, ya, keserasian, ya, semua pelajar-pelajar apabila mereka berada di peringkat tengah. Kemas ketika ini mempunyai 159,295 kanak-kanak berusia 5 hingga 6 tahun beragama Islam daripada jumlah keseluruhan 208,358 murid, manakala 9,375 pendidik masyarakat tabika beragama Islam daripada 10,059 orang secara kumulatif yang akan terlibat dalam modul baharu berkenaan. Galak rakyat ceburi sektor pertanian sekaligus meningkatkan produktiviti dan mengurangkan kebergantungan import. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata menerusi Belanjawan 2023, kerajaan akan memberi peruntukan lebih tinggi berbanding tahun-tahun sebelumnya bagi sektor tersebut. Memang ada peruntukan yang berbanding dengan tahun-tahun lepas. Memang ada peruntukan yang lebih kepada sektor pertanian dan juga melalui program-program untuk mendapatkan lebih ramai orang berkecimpung dalam sektor pengeluaran hasil pertanian di peringkat akar umbi. Cuma yang kita akan usahakan ialah memastikan bahawa it's sustainable. Beliau bercakap kepada media selepas pelancaran laporan pemantauan ekonomi Malaysia oleh Bank Dunia edisi Februari 2023 bertajuk Memperluas Sempadan Digital Malaysia di Ibu Negara. Kedudukan ekonomi negara, pelaksanaan reformasi institusi, pengurusan bencana dan jurang pembangunan antara wilayah antara dibangkitkan menerusi jelajah Dialog Belanjawan 2023, juga isu penyelenggaraan jalan persekutuan dan program perumahan orang asli. Jelajah merupakan salah satu persiapan Kementerian Kewangan bagi penyediaan Belanjawan 2023 yang akan dibentangkan pada 24 Februari ini.
Contoh kita ada Lebuh Raya Great Jelly, Lebuh Raya Simpang Pulai Blue Valley, Lebuh Raya Tapah Ringlet, di mana jalan-jalan yang berkaitan jalan persekutuan itu kurang diberikan tumpuan dari segi penyelenggaraan, dan ia berlaku di banyak negeri tentang perkara ini. Ini antara saya kira agak besar tumpuan yang patut kita berikan. Beliau menghadiri jelajah sama di bangunan Perak Darul Rizwan yang dihadiri 300 individu pelbagai agensi kerajaan dan swasta. Ipoh merupakan lokasi terakhir jelajah selepas Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Johor. Anda mahu berbayar internet mudah alih pada harga yang murah? Satu lagi inisiatif kerajaan perpaduan di bawah KKD untuk golongan B40, penjimatan 22% dengan harga RM69 sebulan, berkelajuan 30 Mbps bersama data tanpa had. Pakej perpaduan internet semuanya ada untuk anda bermula Mac 2023. Pakej perpaduan internet untuk semua. Kabinet secara prinsip bersetuju dengan syarat material baru perjanjian operasi OA. Ia berkaitan memberikan konsesi kepada Malaysia Airport Holding Berhad MAHB untuk mengoperasi, mengurus, menyelenggara dan membangun 39 lapangan terbang dan padang terbang di Malaysia sehingga tahun 2069. Dengan keputusan Jemaah Menteri ini, OA-OA sebelum ini ataupun perjanjian operasi sebelum ini akan dibatalkan dan kerajaan akan menandatangani satu operating agreement baru dengan MHB. Dengan memberikan konsesi untuk pengurusan lapangan terbang ini sehingga tahun 2069. Jadi itu akan ditandatangani. Sebenarnya adalah satu kesinambungan. Tetapi apa yang beza dalam operating agreement baru ini, ia memberikan lebih banyak flexibility terhadap cara pembangunan lapangan terbang. Beliau optimis ia akan membantu syarikat penerbangan untuk beroperasi dengan lebih efisien sekaligus mengurangkan bebanan pengguna melalui pengurangan harga tiket. Dalam perkembangan lain, beliau mengumumkan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA dan KLIA 2 dijenamakan semula sebagai KLIA Terminal 1 dan KLIA Terminal 2. Susulan kemalangan sebuah van di kilometer 4.8 Jalan Genting Highlands, Bentong, Pahang semalam, Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ akan melakukan siasatan terhadap syarikat operator van persiaran berkenaan. Pada masa sama, Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia MIRAS turut diminta menjalankan siasatan dan mengkaji punca kemalangan. Jadi pihak MIRAS akan bertanggungjawab untuk mengkaji keselamatan kad dan jalan di sana. Beliau merakamkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa yang terbunuh dalam kemalangan itu. 7 mangsa maut dalam kemalangan membabitkan van persiaran di Jalan Genting Highlands, Bentong, Pahang semalam. Sebanyak 86% peranti diagihkan kepada penerima peranti siswa daripada 366,843 permohonan yang diluluskan setakat hari ini. Menurut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil, bagi mempercepat pengagihan kepada 51,083 lagi penerima, 2 sesi agihan akan dilaksanakan. Ia termasuk penjadualan pengagihan ke institusi penerima yang disegerakan. Pusat pengagihan peranti siswa PPPS akan digerakkan serentak di seluruh negara dari 17 hingga 19 Februari sesi pertama, 24 hingga 26 Februari sesi kedua dan 3 hingga 5 Mac sesi ketiga di pelbagai institusi pendidikan tinggi yang ditentukan di setiap negeri. Pengagihan secara berpusat memberikan fleksibiliti kepada penerima untuk memilih pusat agihan dan sesi yang bersesuaian tanpa mengira lokaliti institusi penerima
asal. Ini bermaksud pelajar yang sedang bercuti, sedang menjalani latihan industri atau apa-apa sebab yang berkaitan dapat mengambil peranti di lokasi terdekat pilihan masing-masing. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN perluas libat urus kolaborasi bersama para pembekal bahan mentah dan para peniaga di seluruh negara bagi memastikan menu rahmah bertahan lama dalam usaha membantu golongan B40. Libat urus mengenainya kini berada di peringkat akhir rundingan dan akan diumumkan minggu depan. Kalau kolaborasi dan sinergi itu dapat kita lakukan, maka saya yakin ia bertahan lama kerana ia melibatkan semua pihak yang faham tentang hasrat kita untuk menyantuni golongan yang memerlukan ini dengan menu ramah ini. Beliau bercakap kepada pemberita selepas melancarkan menu rahmah di sebuah restoran di Parit Raja, Batu Pahat, Johor. Sebanyak 30 bantuan bakul rahmah turut diserahkan kepada golongan B40 di sekitar Parit Raja. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menitahkan agar Kementerian Kesihatan KKM melihat keperluan fasiliti kesihatan di negeri berkenaan secara menyeluruh khususnya di hospital. Titah baginda dengan jumlah penduduk negeri melebihi 7 juta orang dan merupakan paling ramai di Malaysia, ia semestinya memerlukan fasiliti kesihatan yang banyak di merata tempat serta mempunyai kemudahan peralatan terkini. Beta berkenan supaya perkhidmatan kesihatan yang diberikan di hospital perlulah mempunyai sistem pengurusan yang baik dan dikelolakan dengan cekap supaya ianya dapat menambah kapasiti perkhidmatan kesihatan di negeri Selangor. Titah baginda lagi, perkara tersebut juga menjurus kepada penyelenggaraan hospital supaya peralatan dan infrastruktur sentiasa dalam keadaan baik untuk memberikan perkhidmatan berkualiti tinggi kepada rakyat. Baginda berkenan merasmikan Hospital Tanjung Karang yang baharu. Baginda diringi Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Ashikin. Sultan Sharafuddin menzahirkan rasa gembira dan bersyukur dengan siap terbinanya Hospital Tanjung Karang Baharu itu yang telah memulakan operasinya pada 10 Oktober 2022. Hospital Tanjung Karang yang baharu beroperasi sejak Oktober tahun lalu bakal mempunyai 10 jenis khidmat kepakaran yang akan diperkenal secara berfasa. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata ia termasuk kepakaran pembedahan, kecemasan, perubatan umum, obstetrik dan ginekologi, pediatrik, ortopedik, anestesiologi, radiologi, patologi serta bedah mulut dan maxillofacial. Hospital ini juga menawarkan perkhidmatan visiting specialist ataupun pakar pelawat. Ini termasuk pakar otorinolaringologi, juga pakar ophthalmology, pakar psychiatric dan juga pakar perubatan forensik. Hospital Tanjung Karang ini digabungkan bersama Hospital Sungai Buloh dan Hospital Tengku Ampuan Jemaah Sabak Bernam di bawah Hospital Cluster Selangor Zon Utara. Jadi bagi kluster ini, Hospital Sungai Buloh akan menjadi lead hospital dengan status baru sebagai hospital pakar minor. Seramai 4,900 suri rumah di Kedah telah mencarum ke dalam skim keselamatan sosial suri rumah SKSSR setakat ini. Bagaimanapun, jumlah itu dilihat masih lagi rendah berbanding sasaran perkeso. Skim ni memang kita orang kata mertambatkan kaum wanita. Diberi pada kaum wanita yang menguruskan rumah tangga tak kira sebagai full time atau part time. Sambil dia bekerja, balik rumah dia jadi suri rumah ataupun suri rumah sepenuh masa tak kira. Asalkan dia wanita menguruskan rumah tangga, dia layak di bawah skim suri rumah.
Hanya dengan bayaran RM120 setahun atau RM10 sebulan, suri rumah berusia kurang dari 55 tahun layak menyertai skim berkenaan. Beliau ditemui pemberita ketika menyampaikan faedah pengurusan jenazah dan pencen penakat kepada keluarga Oleyarham, Cik Tomlah di Kampung Bahagia, Kota Sarang Semut, Alusta. Keluarga Oleyarham layak menerima faedah pengurusan jenazah sebanyak RM2,000 dan bayaran pencen RM300 sebulan. Sukan perkembangan skuad bola sepak kebangsaan Stadium Sultan Ibrahim berkemungkinan besar menjadi venue sementara untuk aksi persahabatan antarabangsa Harimau Melaya sebelum menghadapi Piala Asia tahun depan. Perkara tersebut dimaklumkan Setiausaha Agong Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Nur Azman Rahman. Jelas beliau, selain Stadium Sultan Ibrahim, ada beberapa stadium lain turut berada dalam radar FAM termasuk Stadium Hang Jebat di Melaka. Nah, tapi Terengganu juga pun dalam kita punya radar kita, dan juga dengan Batu Kawan, Pulau Pinang. Tapi SSF pun dalam kemungkinan besar. Tapi dalam Batu Kawan pun Pinang dan juga Terengganu, Sultan Mizan. Menurut Nur Azman, keputusan akhir akan diumumkan selewat-lewatnya pada awal Mac. Ketika ini, Stadium Nasional Bukit Jalil sedang menjalani proses naik taraf padang dan dijangka tidak dapat digunakan hingga September 2023. Pasukan Liga Malaysia kini sedang rancak membuat persiapan menghadapi saingan musim ini. Terbaru, Kelantan United FC KFC dilaporkan telah melengkapkan kota 5 pemain import dengan mendapatkan khidmat penyerang dari Brazil, David da Santana Silva. Pemain tersebut menandatangani kontrak selama semusim. Kenyataan Ketua Pegawai Operasi Wan Muhammad Zul Ikman berkata David mempunyai pengalaman bermain di Liga Brazil, Portugal dan Albania dengan membuat 30 penampilan dan menjaringkan 10 gol. David juga pernah diturunkan dalam perlawanan kelayakan Liga Juara-Juara Eropah serta kelayakan Piala Eropah. Berdasarkan rekod, David pernah beraksi bersama Klub Avaí dari Brazil pada 2018 hingga 2020. Klub Albania, KS Kastrioti pada 2020 dan 2021 serta SC Covia dari Portugal pada musim lalu. Sebelum ini, KUFC mendapatkan khidmat 4 pemain import iaitu Jose Alma dari Filipina, Emis Betekhnov Kyrgyzstan, Jan Victor Brazil dan Mogaro Gomez Senegal. Baik, setelah berita tengah malam berakhir di sini, dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my yang sahih di RTM. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.